Ni cerita Nabi Allah Yaqub takut anak-anak yang terkena penyakit ain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Penyakit ain. Kadang-kadang orang ni dia contohlah. Contoh ni jin. Ni kesan dan jin. Kalau seseorang tu dia kena ludahan jin pun masalah dah. Kena ludahan jin, jadi gatal apa semua tu. Ludahan jin. Ya subhanallah. Tu kita ni nak beringat, nak kencing ni kena ikut kena je kena beradab. Ada orang dia pindah nak kencing, dia tengok lubang mana nak kencing, tiba-tiba dia tala kepada lubang tu, syulang tu. Balik-balik bengkak, ha, tengah ingat sikit tu. Lubang apa tu? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab tu ada satu kitab disebut Al-Jan Yushaiturul Alam, jin menguasai dunia. Jin menguasai alam. Ya subhanallah, masya-Allah Sayyidina Muhammad. Jadi kalau dia tengok satu orang tengah main bola, jin tengok main bola, ada pernah tengok jin tengok jin tengok orang main bola. Jin pun tengok orang main bola. Jin ni mengaji pun ada ni. Ni ada mengaji ni. Jin Islam. Masya-Allah Sayyidina Muhammad. Waktu kami di Mesir dulu, ada tu cerita. Satu syekh tu, masalah saya nak, dia mengajak dalam dewan ni, dalam kelas. Saya heran, orang Arab 2 jam ngaji tak mengantuk. Orang Melayu 8 minit habis semua terak. Kita siapa kuat mengantuk? Bukan makan nasi kot. Kanji banyak. Saya waktu saya mengaji dulu waktu tengah hari saya tak makan nasi. Sebab saya nak kadang-kadang ada mengaji lagi lepas zuhur tu, saya makan hatat nasi. Bila tak makan nasi, dia tak mengantuk. Bila makan nasi tu cepat mengantuk. Orang Arab 2 jam mengaji tak mengantuk. Celik mata. Kita tak larat tahan lah. Soalan Sayyidina Muhammad. Satu kali tu, satu orang Arab tu dia mengantuk. Tak tahulah siapa dia mengantuk. Syekh dia mengajak, tersungguk. Syekh kata, kum ya bni. Hei, tidur apa, bangkit. Mengantuk juga. Akhirnya Syekh geram. Berapa kali dah tegur, saya cabut kasut. Ngaji dalam dewan, dalam kelas, masuk kasut di Masjid Azhar. Bila mengantuk untuk akhir, saya cabut kasut. Kasut Arab faham tengok, dia punya tapak tu orang mana. Dia bali budak tu. Dia bali budak tu tak kena, budak tu muncak tak kena, kena pingsan. Pelpam kena dinding belakang. Terkejut budak tu. Ambil balik kasut aku. Budak tu pergi kutip kasut syekh, bagi balik kat syekh. Sampai habis kelas tak tidur lah, celik mata. Balik daripada kelas, balik rumah budak ni. Tengah jalan soalan saya nak, bukan syekh, syekh balik rumah, balik pada ni mahdharah, balik rumah. Jalan balik. Rumah Arab ni dia rumah Arab. Berlapis-lapis bertingkat-tingkat lalu lorong-lorong. Salam Sayyidina Muhammad. Tengah-tengah berjalan, bismillahirrahmanirrahim. Ada satu budak perempuan. Duduk tenggek tepi macam divider tu. Rumah kaki lima tu, kaki lima rumah orang Arab tu, duduk teriak. Syekh berhenti, syekh tanya. Bita'ayat leh, han teriak pasal apa? Teriak pasal apa ni? Kena kita lah. Dia angkat kepala. Sampai hati Syekh balik saya dengan kasut. Siapa dia tu? Jin. Tak kena budak tu, pergi kena jin tu. Teruk kat lah. Riau budak tu. Jadi subhanallah, dia pun ada. Soalan Sayyidina Muhammad. Jadi subhanallah. Ha, jadi, ada lepa main tengok bola. Hijab pun lawan dengan apa Johor? J apa? Ha? GDT. Johor Darul Ta'zim. Oh, jin pun dah minat bola juga. Tapi kalau dia tengok satu orang tu tengah main bola, dia tengok tajam, orang tu akan jadi sesuatu. Bukan ada siapa-siapa pun yang pergi sepak dah, jatuh. Oh, ada banyak tu jatuh, lepas tu tak boleh nak bergerak. Ha, tu sebab ain.
Ain. Jadi subhanallah, musalla Sayyidina Muhammad, Nabi Allah Yaqub ni takut anak-anaknya terkena penyakit ain. Kalau penyakit ain ni bukan ada apa pun, berubat, berubat, dia kena ada cara dia berubat. Taib. Jadi subhanallah, maka ambil pelajaran daripada pelajaran musalla Sayyidina Muhammad terhadap perkara yang berkaitan dengan penyakit, penyakit macam ni, penyakit yang berkait dengan jin. Bila masuk rumah, bagi salam, assalamualaikum warahmatullahi. Hak ikut kita tak boleh masuk, hak ikut kita tak boleh masuk. Kalau di rumah ada anak kecil, baca kursi dulu sekali. Ini kita nak elak daripada gangguan. Sebenarnya dalam rumah kita tu depa ada, cuma Tuhan dengan rahmat Allah, Tuhan tak bagi tengok. Ada semua. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ada duk atas peti air, ada duk atas peti angin tu, pusing atas angin tu, ada duk di jam. Kalau Tuhan bagi tengok, pakai tidur luar wah. No, kalau Tuhan bagi nampak, tapi rahmat Allah Tuhan tak bagi tengok. Sebab itu orang yang berjimat isterinya kena baca doa, kena baca doa, doa minta lindung daripada dilihat oleh jin. Kalau dia tak baca doa tu, tak ada security. Dia takuti dia yang menjimat isterinya ialah jin juga. Na'udzubillah min zalim. Jadi subhanallah, maka Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Doa yang bagi kemarin ini iaitu wa iyyakadul ladzina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim. Baik, ni doa untuk mengelak diri daripada penyakit ain. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, balik rumah catat sikit, bacalah dalam hidup kita ni, jadikan juga amalan kita seharian musalla Sayyidina Muhammad, tak kiralah nak baca berapa kali pun. Jadi jadikan ini satu pengandang daripada penyakit-penyakit yang berkait dengan jin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.